Hanya dengan memerhati ke langit, para saintis dan cendekiawan dahulu kala dapat mengkaji bentuk bumi. Bermula dengan teori bumi rata kepada model geosentrik dan seterusnya model heliosentrik. Semakin tinggi pengetahuan sains, semakin ramai yang menolak teori bumi rata sehinggakan ianya hampir lenyap. Tetapi, mengapa teori ini muncul kembali dan apakah hujah mereka untuk menyokong teori ini? Dalam video yang lepas, saya sudah menerangkan sejarah kajian bentuk bumi. Sila tekan pautan di sini atau di ruangan description untuk menonton video itu. Sekitar abad keempat sebelum Masihi, masyarakat mula menolak teori bumi rata dan mula percaya bahawa bumi ini sfera. Masyarakat mula melakukan pengembaraan dan mula mengkaji bentuk bumi. Tetapi teori ini dikatakan muncul kembali apabila Samuel Rowbotham menerbitkan sebuah buku berjudul Zetetic Astronomy, Earth Not a Globe pada tahun 1865. Buku itu asalnya adalah satu pamflet berdasarkan eksperimen Bedford-Level. Eksperimen apakah ini? Bedford adalah satu kota di England. Terdapat sebatang sungai yang mengalir dengan perlahan di situ. Pada permulaan eksperimen, Rowbotham menyusur sungai itu dengan mengikuti sebuah bot kecil dengan bendera di tiangnya. Rowbotham memerhatikan bendera itu menggunakan teleskop yang terletak 8 inci di atas air dengan jarak 6 batu di antara kedua-dua bot. Berdasarkan anggaran jarak permukaan bumi 25,000 batu, dia mengira bahawa kapal itu akan mula menghilang sebanyak 8 inci pada batu pertama, 32 inci pada batu kedua, 72 inci pada batu ketiga dan seterusnya. Namun, sepanjang 6 batu, Rowbotham mendapati bot itu langsung tidak menghilang. Rowbotham pernah mengulang eksperimen ini beberapa kali dan sentiasa mendapat keputusan yang sama. Jadi, dia membuat keputusan bahawa bumi ini rata. Rowbotham juga memodelkan bumi sebagai satu satah tertutup yang berpusat di kutub utara. Permukaan atas dibatasi dengan dinding ais dengan matahari, bulan, planet-planet dan bintang-bintang bergerak hanya beberapa ribu batu di atas permukaan bumi. Namun, kontroversi Bedford-Level tidak berakhir di situ. Pada tahun 1870, penyokong Rowbotham, John Hampden, menawarkan pertaruhan untuk mengulangi eksperimen itu. Seorang juru ukur alam terkemuka, Alfred Russel Wallace, menerima cabaran itu dan membuat dua perubahan. Pertama, dia mengubah kedudukan teleskop dari 8 kaki ke 13 kaki di atas air. Langkah ini penting untuk mengurangkan kesan pembiasan atmosfera. Kedua, sebatang tiang diletakkan di tengah sungai untuk melihat kelengkungan bumi di antara dua titik air. Wallace berjaya dalam pertaruhan ini yang menyebabkan berlaku banyak perbalahan antara Hampden dan Wallace. Pada tahun 1901, Henry Yule Oldham menambah baik keputusan Wallace dengan meletakkan 3 tiang yang sama panjang di atas permukaan air. Tiang tengah didapati 3 kaki lebih tinggi daripada 2 tiang yang lain. Versi ini dikatakan pernah diajar di sekolah sebelum gambar-gambar bumi diambil dari angkasa lepas. Kemudiannya, pada 11 Mei 1904, Lady Elizabeth Ann Blunt mengupah seorang juru gambar mengambil gambar sekeping kertas putih yang besar 6 kaki dari tempat di mana Rowbotham membuat eksperimen. Juru gambar itu, Edgar Clifton, meletakkan kamera hanya 2 kaki di atas air dan berjaya menangkap gambar kertas itu. Jadi, mengapa wujudnya keputusan-keputusan yang bertentangan di Bedford itu? Jawapannya ialah pembiasan atmosfera.
Ketumpatan udara di atmosfera berkurangan dengan ketinggian di atas bumi. Semua sinar cahaya matahari akan membengkok sedikit ke bawah. Ini menyebabkan objek di bawah ufuk juga dapat dilihat. Jadi, kebanyakan penyokong teori bumi rata gagal memahami konsep pembiasan atmosfera ini. Bukan ini saja, ada lagi hujah mereka. Antaranya, apabila seseorang itu berdiri dan memandang terus ke hadapan, dia tidak boleh melihat lengkung bumi. Sepatutnya, bangunan-bangunan kelihatan sengit, tetapi ia tidak berlaku. Kedua, hanya gambar dari NASA yang menunjukkan lengkung bumi, tetapi dari atas kapal terbang, ianya tidak kelihatan. Ketiga, logo United Nations mempunyai peta bumi rata. Baru-baru ini juga, seorang antara mereka, Mike Hughes, cuba untuk membuktikan teori ini dengan melancarkan sendiri roketnya. Malangnya, cubaan itu bukan sahaja gagal, malah menyebabkan dia mati serta-merta. Dengan bantuan media sosial, teori bumi rata muncul aktif kembali. Dianggarkan 1/3 rakyat Amerika mempercayai teori bumi rata. Kebanyakan mereka tidak percaya kewujudan angkasa lepas dan tidak percaya manusia pernah menjelajah ke sana. Jadi, kita boleh melihat perbalahan ini akan terus bersambung untuk berabad lamanya.